Sebanyak 51.4% atau 12.02 juta populasi dewasa melengkapkan vaksin dos penggalak. Ia selepas pertambahan pemberian 28,185 dos penggalak pada Selasa. Tindakan bersepadu termasuk penguatkuasaan di kawalan tadahan air perlu dilaksanakan bagi mengelakkan masalah penyusutan bekalan air di empangan Bukit Merah Perak. Aktivis alam sekitar Amir Ayat berpandangan kekurangan sumber air di empangan tersebut mungkin lebih kerap berlaku susulan perubahan iklim. Kerajaan Negeri Terengganu mahu siasatan terperinci dilakukan oleh Jabatan Laut Malaysia dan polis berhubung dengan insiden pelanggaran sebuah bot pelancong dengan sebuah bot nelayan di muara Sungai Besut di Jeti Pelancongan Kuala Besut Isnin lepas. Perinciannya dalam Awani 7.45 malam ini dan esro awani.com.